Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah kita mulakan pengajian kita dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian pada malam bahagia ini dalam kitab Minhajut Talibin dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengkabulkan segala hajat Dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa Amin Ya Rabbal Alamin Pada minggu yang lepas Kita sedang membicarakan uh, Apa yang dimaksudkan dengan Mutahayira Iaitu ikut uh, urutan Ia merupakan Situasi yang kelima dalam masalah Istihadah Jadi kalau kita ikut ini dia punya urutan Pertama kita membicarakan Tentang mempertada'ah A, mumayizah selepas itu mubtada ghairu mumayizah dan kita ada mu'tada mumayizah dan mu'tada ghairu mumayizah maka yang kelima adalah Yang ini mutahayyira ini dia adalah mu'tada dia biasa yakni hayat akan tetapi dia lupa adatnya dan juga dia lupa kadarnya jadi ini perkara yang penting kita nak kena faham ada dua perkara di sini dia lupa kadarnya dan dia lupa waktunya. Apakah beza di antara kadar dan waktu? Kadar ini dia adalah jumlah hari. Manakala waktu sama ada pada permulaan bulan ataupun pertengahan bulan ataupun uh, akhir ini bulan. Ini yang dimaksudkan dengan dengan waktu. Jadi bila kita mengatakan mutahayira, maksudnya seorang wanita yang dia biasa ada haid bukan Mubtada'ah ya. Kalau Mubtada'ah, kita tidak ada masalah. Kita mengatakan haid ni adalah satu hari satu malam. Kalau dia pertama kali haid. Tetapi masalah ni adalah dia mu'tada. Ya ni kita tidak boleh mengatakan satu satu hari satu malam dia biasa ada haid. Akan tetapi dia lupa kadarnya dan waktunya. Dan kita masih membicarakan tentang mutahira. Kita belum habis lagi sebab akhir sekali uh, Alimah Menawawi dia menyebut ini tentang uh, bagaimana dia puasa pada bulan Ramadan. Ini yang kita berhenti pada minggu yang pada minggu yang lepas. Berkenaan dengan salat kita mengatakan wajib dia melakukan salat. Mutahayyira wajib ini dia melakukan salat tiap-tiap hari, wajib dia mandi bagi tiap-tiap salat. Apa sebabnya? Sebabnya adalah dia punya kesucian muhtamal iaitu ada kemungkinan dia suci dan dia punya haid juga muhtamal. Ha, perkataan muhtamal ini nanti antum akan lihat dalam dalam matan minhaj alimah menawi menggunakan perkataan ini muhtamal maksudnya kemungkinan jadi kita mengatakan kemungkinan dia suci kemungkinan dia haid kemungkinan dia suci kemungkinan dia haid maka dalam bab ihtiyat ini juga disebutkan ihtiyat adalah dia melaksanakan kewajipannya, dan dia meninggalkan perkara yang diharamkan dalam haid. Yakni kewajipan yakni seperti melakukan salat. Maka diwajibkan dia melakukan salat sebab ihtiyat. Apa ihtiyat? Sebab dia muhtamal dalam keadaan suci. Dia ada kemungkinan dia berada dalam keadaan dalam keadaan suci, maka diwajibkan dia melakukan salat lima waktu. Dan diwajibkan dia mandi bagi tiap-tiap kali salat. Apa sebabnya? Sebab ada kemungkinan sebelum dia melakukan solat, darah headnya sudah putus. Sebab ini dia melihat darah yang ini terus 20 hari, 30 hari dan sebagainya. Jadi diwajibkan dia mandi pada tiap-tiap waktu. Melainkan kalau sekiranya dia mengatakan, saya ingat yang head saya terputus pada pukul, pada, pada waktu petang. Maka kalau sekiranya dia ingat sedemikian, hanya diwajibkan dia mandi sekali sahaja. Bilakah diwajibkan dia mandi Dia mandi pada waktu petang Maka tiap-tiap hari diwajibkan dia Melakukan sedemikian Dan tidak diwajibkan dia mandi Bagi tiap-tiap waktu Jadi ini apa yang kita membicarakan pada minggu yang Pada minggu yang lepas Perkara yang bersekapaut dengan salat Berkenaan dengan perkara yang diharamkan seperti Memasuki masjid Seperti membaca Al-Quranul Al Karim Ini semualah perkara yang diharamkan ke atasnya dan suaminya diharamkan yakni melakukan talak ini dan sebagainya. Semua yakni perkara yang diharamkan bagi wanita dalam keadaan haid dikenakan ke atasnya. Ini juga sebagai se sebagai ihtiyat kita mengatakan. Maka diwajibkan dia melakukan salat dan diwajibkan dia menghindarkan daripada perkara yang diharamkan dalam keadaan dalam keadaan haid. Baik, selepas itu Al-Imam dia membicarakan tentang masalah puasa. Bagaimana dia nak puasa? Adakah diwajibkan di puasa bulan Ramadhan Yang ni mutahayirah Maka diwajibkan Dan dia wajib yang ni puasa bulan Ramadhan ke semuanya Selepas itu wajib dia menambah satu lagi bulan Dia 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 melakukan uh, puasa Ramadhan sepenuhnya Dan dia puasa satu lagi bulan Tapi Di sini ada perkara yang ini kita nak kena faham ya Kenapa Kenapa yang ni, Ulama kita mengatakan sedemikian. Sebab kita kena faham, mereka ini uh, melihat ini kepada head yang maksimum. Sekarang kita menanyakan soalan, head maksimum ini berapa hari? Head ini yang maksimum adalah 15 hari. Seorang wanita yang ni, dia lihat darah tiap-tiap hari sebagai misal. Tiap-tiap hari melihat darah. Tapi head ini yang maksimum 15 hari. Dan dia mutahairah, dia tak ingat adatnya, dia tidak ingat dia lupa kadarnya dan juga dan juga uh, masanya. Maka diwajibkan dia puasa tiap-tiap hari. Taib, kalau dia puasa satu bulan, berapa hari yang akan menjadi sah? Kalau kita mengatakan headnya maksimum 15 hari, kalau dia mula pada hari yang pertama bulan Ramadan, maka kalau sekiranya headnya putus pada hari yang ke-16, sebab ini 15 hari. 15 hari, 15 malam ya. Jadi termasuk hari ke-16. Maka dengan ini kita mengatakan hari ke-17, 18, 19, 20 sampai ke-30 ini sah puasanya. Tamam? -tama? Jadi kita dapat 14 hari. Ini yang disebutkan lima melawi dalam uh, dalam matan. Jadi apabila dia puasa satu bulan, yang sah berapa hari? 14 hari. Kenapa 14 hari? Sebab kita mengambil 15 hari dan kita menambah lagi satu hari sebab 15 hari siang dan malam. Kalau kita mengatakan 15 hari siang dan malam, maka ia termasuk hari ke-16. Sebab puasa mula yang ni bila? Ah, ha? Puasa bila pada waktu fajar. Betul ke tidak? Jadi kalau haidnya putus yang ni pada waktu pagi, misalnya 6 pagi, misalnya hari ke-16, maka kita tidak kira hari yang ke-16. Jadi kita kira daripada hari yang ke-17. Maka daripada situ kita mendapat empat belas hari daripada bulan Ramadhan. Baik. Lepas itu diwajibkan dia puasa bulan yang kedua. Bulan yang kedua. Maka dia puasa kesemuanya juga. Sebab ada kemungkinan haidnya pada bahagian yang kedua bulan. Tadi kita mengambil iktibar kalau sekiranya haidnya berlaku pada bahagian yang pertama. Yang ini kalau kita mengambil haid lima belas hari. Maksudnya dalam satu bulan ada berapa bahagian? Dua bahagian. Betul ke tidak? Lima belas, lima belas. Jadi bulan yang pertama kita mengambil iktibar dia puasa yang ni pada dia puasa uh, dia yang ni haidnya pada bahagian yang pertama. Maka dia wajibkan dia puasa yang ni satu lagi bulan. Jadi dia puasa satu lagi bulan berapa hari dia akan dapat? Sama juga dia akan dapat 14 hari. Ini yang kita mengatakan 14 hari dengan 14 hari. Jadi dia dapat 28 hari. Jadi minggu lepas kita membicarakan masalah ini ya. Selepas itu penulis ini mengatakan dan diwajibkan dia puasa lagi dua hari. Cuma lagi dua hari ini bagaimana dia nak puasa? Bagaimana dia nak puasa? Maka di sini apa yang diwajibkan adalah wajib baginya puasa tiga hari yang pertama daripada awal bulan. Dan selepas itu tiga hari yang akhir daripada hari 18. Yakni maksudnya dia puasa hari 16 17 18 dan juga dia puasa pada hari yang pertama, hari yang kedua, hari yang ketiga. Baik, kenapa ni? Kenapa hari yang pertama, 3 hari pertama daripada bulan dan 3 hari tiga hari yang ini pada pada tengah bulan. Di sini dia punya isu adalah masalah overlapping. Sekarang kalau sekarang yang ni kalau kita mengambil 15 hari pada bahagian yang pertama Dan 15 hari pada bahagian yang kedua Taip, dia punya overlapping adalah 3 hari Dia punya overlapping Sebab kalau sekiranya misalan Haidnya mula pada hari yang kedua bagaimana? Ada kemungkinan? Tak semestinya Tak semestinya haidnya mula pada hari yang pertama bulan Ramadhan Bagaimana kalau sekiranya haidnya bermula pada hari yang kedua? kalau kalau haid yang bermula pada hari yang kedua maksudnya hari yang pertama suci. Jadi hari yang ke-12 tu, ke adalah haid. Betul ke tidak? Hari Afwan, hari yang ke 12 dia putus haid. Jadi kita tidak mengambil kita tidak mengambil kira hari yang ke-12. Maka kita kira daripada hari uh, Afwan 6 uh, 6. Nah, uh, nah. Kita kira daripada hari 18. Betul ke tidak? Jadi kita tetap akan dapat ini 14 hari. Tetap akan dapat 14 hari. Cuma perbezaannya adalah bila mula ini haid. Dan ada kemungkinan dia bermula ini pada hari yang ketiga. Kalau haid itu bermula ini pada hari yang ketiga, maka dia akan putus ini pada hari ke-19. Betul ke tidak? Dia akan putus ini pada hari pada hari ke-19. Maka ini highest possibility. Highest possibility. Sebab apa yang lebih 19 itu adalah bahagian yang kedua. Itu sebab kita mengambil daripada the first day, the second day, the third day. Fourth day tak, tak perlu. Sebab dia dah masuk bahagian yang kedua. Bahagian yang kedua dia sudah kotak. Dia sudah puasa pada bulan yang lain. Begitu juga, begitu juga bagi hari uh, 16, 17 dengan 18. Hari 16, Hari tujuh belas dengan hari Dengan hari lapan belas Sebab kalau sekiranya kita mengatakan uh, a ini Headnya yang bermula Pada hari yang pertama Maka dia akan putus pada hari enam belas Dia akan putus ini pada hari Pada hari enam belas Maka hari yang ke 17 belas dengan hari yang lapan belas Adalah suci tapi kalau sekiranya haidnya bermula pada hari yang kedua, maka kita ambil hari yang ke-12. Kalau haidnya bermula yang ini pada hari yang ketiga, maka kita mengambil hari yang ke kita mengambil hari yang ke-18. Jadi kita main yang ini tiga hari. Dia punya possibility tiga hari ke depan, tiga hari ke belakang. Jadi itu sebab Alimah Menawi mengatakan diwajibkan yang ini dia puasa enam hari. Jadi dua bulan enam hari. Bagaimana kita dapat 6 hari? 3 hari yang, ini yang pertama daripada bahagian yang pertama bulan dan 3 hari yang bahagian pertengahan. Ini adalah bagi bahagian yang kedua. Jadi bila kita lihat kepada bulan, dia seperti mana saya mengatakan, dia ada dua bahagian. Dia ada bahagian yang pertama dengan bahagian yang kedua sebab kita mengambil iktibar head yang maksimum 15 hari. Jadi kita ada overlapping. Ini possibility. Disebabkan yang ini ada boleh yang ini berlaku yang ini kemungkinan Hari yang pertama tidak ada haid. Hari yang kedua tidak ada haid. Haidnya bermula pada hari yang ketiga. Dapat tak? Jadi maksudnya hari yang pertama dengan hari yang kedua. Sah yang ni puasanya. Hari yang hari pertama, hari yang kedua sah puasanya. Jadi kalau dia puasa yang ni tiga hari. Pasti dan pasti dia akan mendapat satu hari. Sebab kalau haidnya bermula pada hari. Uh, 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 kalau haidnya bermula pada hari yang kedua. Dia dapat hari yang pertama. Kalau haidnya bermula pada hari yang ketiga, maka dia dapat ini hari yang pertama dan juga ini hari yang dia dapat ini hari yang kedua. Begitu juga yang ini bagi 16, 17 dengan 18. Jadi diwajibkan dia puasa ke semuanya 66 hari. Yang ini baru yang ini dia akan sempurnakan puasa Ramadan. Sebab yang lain yang ini dikirakan yang ini sebagai dikirakan sebagai sebagai qadha. Jadi kita kita lihat uh, uh, matanya. Apa penulis ini mengatakan? Boleh kita baca sekali lagi? Watak tas kita baca kita baca daripada wayoh uh, kamu lil mu'atta datil ini adalah perkara yang penting Afwan ya. Uh, berkenaan dengan mana satu kita kedepankan. Adakah kita kedepankan tamiz ataupun kita kedepankan adah. Pendapat yang muaktamak dalam madhab. Kita kedepankan tamiz. Ini kita telah kita telah faham insyaAllah ya. Kalau sekiranya seorang wanita dia dapat membezakan darah. Dan dan uh, perbezaan darah ni bercanggah dengan adatnya. Adatnya misalnya lima hari. Tapi kalau dia balik kepada perbezaan darah, haidnya tujuh hari. Maka head ni adalah tujuh hari bukan lima hari. Sebab tamiz dia lebih kuat daripada lebih kuat daripada ada. Nam, teruskan. Nam, ini adalah definisi bagi mutahayyirah. Ia ni muatada yang terlupa adatnya, kadar dan juga waktu. Ini adalah mutahayyirah. nam Sekarang penulis membicarakan khilaf, uh, ada kaul mengatakan, mutahayirah hukumnya seperti mubtada'ah. Mubtada'ah rai'u mumayiza Ini adalah yang paling mudah sekali. Kalau kita ambil kaul ini, Masya Allah, apa yang kita syarahkan sebelum ini, semua tak perlu. kalau kalau kita mengatakan misalan, khalas, ambil yang ini seperti mubtada'ah sudah. Yang ini maksudnya haidnya berapa hari? Haidnya 24 jam. Satu hari satu. Satu malam. Yang lain semua istihadah. Yang lain semua ini istihadah. Ini adalah jalan keluar ini daripada kemuskilan. Tapi penulis mengatakan wal masyhur, ah ini pendapat masyhur dia mengatakan masyhur seperti mana kita mengatakan mukabil daif. Maka dia mengatakan ini masyhur wujubul ihtiyat. Ini seperti mana kita mengatakan ihtiyat. Ihtiyat ini maksudnya yakni disebabkan dia tidak dapat mengetahui sama ada haid ke istihadah maka dia wajib ini melakukan salat dan dia wajib meninggalkan apa yang diharamkan dalam wanita dalam keadaan haid. Nah, teruskan. Jadi antum tulis sini di sana ke semua 10 perkara yang diharamkan dalam haid. Ini hanya sebahagian saja disebut di sini. Tetapi kesemuanya, ke ke, semua 10 perkara yang ini termasuk. Seperti mana dalam kitab Safina wa tusallil faraid abada diwajibkan dia melakukan salat kesemuanya maksud abadan di sini kullaha kesemuanya nah begitu juga dengan salat sunnah mengikut kepada pendapat asah muqabil asah mengatakan tidak dibolehkan sebab dia ihtiyat tetapi pendapat yang ini yang dipilih dibolehkan kalau dia nak melakukan salat qabliyah salat ba'diyah misalnya maka hukumnya sama seperti istihadah uh, dia basuh kemaluannya selepas itu yakni dia melakukan solat. Ayo teruskan. Ini yang kita membicarakan tadi ya. Ini yang kita membicarakan. Ini yang kita membicarakan tadi. Sebelum itu beliau mengatakan watar tasilu li fardin diwajibkan dia mandi hadas bagi tiap-tiap waktu. Ini kalau dia tak ingat bila darahnya putus. Kalau antum lihat dalam bajuri, bajuri ada aliman bajuri yang ini dia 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 menambah sesuatu. Dia mengatakan kalau dia dia dia, dia ingat bila darahnya putus, maka tidak diwajibkan dia mandi bagi tiap-tiap waktu. Hanya diwajibkan dia mandi pada waktu itu. Kalau dia mengatakan, saya ingat saya waktu saya putus pada waktu asar, ataupun sebelum waktu asar, maka wajib ini dia mandi sebelum ini waktu asar. Maka dia boleh melakukan salat dan dia hanya mandi sekali bagi bagi setiap hari. Selepas itu, beliau mengatakan, وَتَسُمُ رَمَضَانُ سُمَا شَهْرًا كَمِ Jadi, di sini ada dua dua bulan. Bulan Ramadan dengan lagi satu bulan sempurna di mengatakan kami lain. Ini alam musanna ya, kami lain. Balik kepada bulan Ramadhan dengan bulan negeri. satu lagi. Fayah sulu min kullin arba'ata Ini yang kita membicarakan tadi tentang 14 hari. Wat summa tasumu min samaniyata asyara. Dan dia puasa pada tiga hari pertama daripada 18 hari dan tiga hari yang akhir daripada 18 hari daripada bulan. Salasatan awalaha wa salasatan akhiraha. Ini supaya dia dapat merangkumi semua hari. Dia dapat merangkumi yang ini maksudnya satu hari satu hari. Sebab dia nak puasa lagi dua hari betul ke tidak? Jadi untuk dia mendapat keyakinan dia puasa tiga hari yang pertama dan tiga hari yang ini yang yang akhir. Fayah sulul yaumanil baqiyan. Maka dia dapat yang ini puasa dua hari kalau dia melakukan sedemikian. Sebab salah satu daripada hari pasti dia akan dia akan mendapatinya sebagai suci. Wa yumkinu qada'u yaumin Bisaumi yaumin Summa salisa wa sabi ashara. Sekarang kalau dia nak melakukan qada Adakah dibolehkan dia melakukan qada ini bagi puasa? Dibolehkan Dia nak puasa Dia nak puasa yang satu hari Dia nak puasa yang ini satu hari Sebagai qada Jadi bagaimana yang dia melakukan puasa? Dia nak kena puasa tiga hari Kenapa ini? Kita mengatakan tiga hari sebab bila dia melakukan puasa tiga hari ini, salah satu daripada puasanya pasti akan terkena pada waktu suci. Yang pertama adalah hari yang pertama. Yang kedua hari yang ketiga daripada bulan. Yang ketiga adalah hari ke-17. Jadi yang pertama sekali hari yang pertama. Yang kedua adalah hari yang ini. Yang ketiga. Yang ketiga adalah hari yang ke-17. Taib. Sebagai perkara yang sama kita mengatakan kalau sekiranya uh, kalau sekiranya headnya misalan pada awal bulan misalan kalau headnya pada awal bulan bila habis headnya wajib mas kalian kalau headnya berlaku pada awal bulan yani dia akan putus pada hari apa? Sebab kita ambil 15 hari. Jadi hari 16 yang diputus. Jadi maksudnya hari ke-17 dia suci. Itu sebab penulis sini mengatakan sahabat Asyar. Dia puasa pada hari yang ke-17. Sebab kalau sekiranya headnya pada hari yang pertama, hari ke-17 pasti dia suci. Maka sah puasanya. Tapi kalau sekiranya uh, headnya hari yang kedua. Headnya hari yang kedua. Maka dia puasa hari yang pertama. Kan tadi kita mengatakan dia puasa hari yang pertama. Hari ketiga dengan hari ke-17. Kalau hidnya yang bermula pada hari yang kedua. Maksudnya hari yang pertama tadi sah. Kalau sekiranya hidnya ini. Berlaku yang ini pada hari yang. Uh, berlaku yang ini pada hari. Uh, pada hari yang kedua. Maka hari yang pertama ini dikirakan yang ini sebagai. Dikirakan yang ini sebagai sah. Kalau sekiranya haidnya yakni dia ia bermula yakni pada hari yakni yang keempat dan ke atas ataupun ia bermula pada bahagian kedua daripada bulan maka hari yang ketiga itu akan menjadi sah. Hari yang ketiga akan dikirakan sebagai sah. Jadi bila dia melakukan qada, dia puasa hari yang pertama, hari ketiga, hari ke-17 sebab salah satu daripada hari ini pasti akan kena hari suci. Pasti akan kena hari suci maka sah puasanya. Ini kalau mutahayyira nak melakukan qada. Mutahayyira ini nak melakukan nak melakukan qada. Selepas itu penulis ini mengatakan wa in hafizat shay'an falil yaqini hukmuhu. Taib, dalam kitab Minhaj ini, penulis tidak membicarakan dengan temperici bahagian yang ke-6 dengan bahagian yang ke-7. Sebab kita mengatakan istihadah ada berapa situasi? Istihadah semua sekali ada berapa? Ada tujuh. Jadi kita baru mutahairah. Baru habis mutahairah. Lagi berapa lagi uh, baki? Kita ada lagi baki lagi dua. Tetapi penulis ini di sini dia merumuskan saja. Dia tidak membicarakannya dengan terperinci. Jadi untuk kita mengetahui dengan terperinci, kita balik kepada alimam Bayjuri. Boleh boleh kita balik pada uh, nota. Kita lihat apa yang disebutkan oleh alimam. Tuan, kita lihat ini di sini. Al-Imam Bayjuri yang ini mengatakan Asuratu Sadisa. Asuratu Sadisa. Jadi ini adalah situasi yang situasi yang keenam. Jom ya. Dia mengatakan hiya dhakiratu li'adatiha qadran la waqtan. Tadi kita mengatakan a uh, mutahayyira dia mu'tada dan dia terlupa kadar dan waktu. Tetapi yang keenam ini dia berbeza. Dia ingat kadarnya tetapi dia terlupa waktunya. Seperti apa? Dia mengatakan haid saya lima hari. Pada sepuluh hari yang pertama. Tetapi saya tidak mengetahui bila dia mula. Tapi saya tahu head saya lima hari. Head saya lima hari dan dia dia berlaku pada bahagian yang pertama daripada bulan. Tapi saya tak tahu bila head saya. Yakni sama ada hari yang pertama ke, hari yang kedua ke, hari yang ketiga ke, seperti itu. Ini yang di, misal yang disebut oleh aliman Bajuri. Dia mengatakan, Ka'an kaan taqul kana haidi khamsatun fil ashril awal minas syahri. Jadi dia mengatakan haid saya ada lima hari pada sepuluh hari yang pertama. Saya tidak mengetahui bila ia bermula. Wa a'lamu anni fil yaumil awal tahir. Tapi pada hari yang pertama saya yakin yang saya suci. Baik, kalau dia mengatakan misalan hari yang pertama saya selalu saya tahu saya yakin saya suci. Dan dia mengatakan haidnya berapa hari? Lima hari. Baik, di sini al-Imam Bajuri mengatakan, hari yang pertama ini adalah suci dengan yakin dan hari yang keenam haid dengan yakin. Kenapa? Kalau dia mengatakan hari yang pertama, hari pertama suci, kalau haidnya bermula pada hari yang kedua, maksudnya 2 3 4 5 6 7. Betul ke tidak? Jadi hari keenam termasuk. Kalau haidnya bermula pada hari yang ketiga, 3 4 5 6 7 8. Kalau haidnya bermula pada hari yang keempat 4, 5, 6, 7, 8, 9 Kalau haidnya bermula pada hari yang kelima 5, 6, 7, 8, 9, 10 Yani hari yang keenam sentiasa haid Dalam semua possibility Dalam semua ini possibility hari yang keenam haid dengan yakin Jadi hari yang pertama suci dengan yakin Hari yang keenam malah haid dengan yakin ini yang beliau mengatakan. Fasadi suhaidun biyakin. Wal tahrun biyakin. Nampak tak? Kal ishrin al -akhir akhiraini. Seperti 20 hari yang, yang, yang yang datang selepas itu. Sebab wanita ini mengatakan pada 10 hari yang pertama. Hid saya berlaku. Jadi maksudnya 10 hari yang kedua dengan 10 hari yang ketiga. Ini adalah suci dengan keyakinan. Wasih, Ila Akhir Qamis, uh, Muhtamalun للحيدي والطهري دون الانقطاع. Wasih, Ila Akhir Ashri, Muhtamalun للحيدي والطهري والانقطاع. Tapi, sekarang kita ada hari yang kedua, ketiga, keempat, kelima, dan hari ketujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Betul ke tidak? Sebab kita mengatakan hari yang pertama, suci dengan yakin. Hari yang keenam, haid dengan yakin. Bagaimana hari yang kedua, ketiga, keempat, kelima? Dengan hari ke enam, tujuh, lapan, sembilan, sembilan sepuluh? Ini hukumnya istiha uh, mutahairah. Yang untuk kita senang nak faham, kita mengatakan ini hukumnya sama seperti mutahairah. Muhtamal. Ada ada possibility dia haid, ada possibility dia suci. Maka hukumnya sama seperti mutahairah. Tamam? Jadi dia mengatakan falil falil yaqini min haidin wa hukmuhu. Kalau antum lihat ini ibarat ini bagi di sini sama dengan minhaj. Yani dia mengatakan yang possibility uh, bagi keyakinan afwan. Keyakinan bagi haid dengan suci mengambil hukumnya. Apakah yang ini keyakinan bagi haid dengan suci di sini? Yaitu hari yang pertama kita yakin bahawasanya dia suci dan hari yang keenam kita yakin bahawasanya ialah haid. Maka hukumnya adalah seperti itu. Wahya fil muhtamili ataupun muhtamali kana siatin lahuma. Kana siatin lahuma. yakni seperti seorang wanita yang lupa dua perkara tadi. Huma domir ini balik ini kepada waktan wa qadran. Balik kepada waktu dan kadar. Siapakah yang ini yang terlupa waktu dan kadar? Iaitu mutahairah. Tamam? Tamam? Jadi hari yang kedua, ketiga, keempat, kelima dan hari tujuh, lapan, sembilan, sepuluh hukumnya sama seperti wanita yang lupa kadar dengan waktunya. Iaitu mutahayirah. Fima mara. Ini seperti mana beliau mengatakan kami telah syarahkan. Kami telah sebutnya sebelum ini. Wa ma'lumun. Dia mengatakan. Annahu la yalzamu hal ruslu illa indah timalil inqita' ah. ah, Di sini Alimam Bayjuri dia sebut ini perkara yang tidak disebut dalam minhaj. Dia mengatakan kalau sekiranya kalau sekiranya wanita tersebut mengetahui bila waktu terputusnya darah ataupun berhenti darah daripada headnya maka dia hanya diwajibkan untuk dia mandi pada waktu tersebut. Kalau tidak maka wajib dia mandi bagi tiap-tiap waktu. Wayu sama ma yuhtamalul inqita' tuhan masyku fihi. Jadi berkenaan dengan hari yang kedua, ketiga, keempat, kelima ini, ini kita mengatakan hari yang mana dia adalah hari suci tetapi mashkuk ada syak sebab dia ada possibility suci dan haid. sama juga beliau mengatakan la yahtamiluhu dan mashkukan fihi. Jadi ada possibility dia suci, ada possibility dia haid. maka kedua-duanya mashkuk kesuciannya ini ada syak dan hanya ada syak. Itu sebab dia mengambil yang ini hukum mutahayyirah. Boleh faham insyaAllah? Ini adalah bagi jenis yang keenam, iaitu Zakira li'adatiha qadran la waktan. Dia ingat jumlah hari tetapi dia tidak ingat bila. Taib. Kita pergi yang ini kepada yang yang ketujuh. Yang ketujuh beliau mengatakan hiya Zakiratul li'adatiha waqtan la qadran. Yani dia ingat adatnya pada waktu dan bukan pada kadar. Yani dia mengatakan haid saya bermula pada awal bulan tapi saya tidak mengetahui berapa hari. Saya tidak mengetahui yang ini berapa hari. Sama ada lima hari ke, enam hari, tujuh hari ke saya tidak mengetahui tapi dia mengatakan haid saya bermula pada awal awal bulan maka alimah bajuri mengatakan fayaumun wa laylatun minhu haidun biyaqin jadi hari yang pertama ini adalah yakin haid satu hari yang ini satu malam selepas itu beliau mengatakan wa nisfu husani tuhrun biyaqin Apakah yang dimaksudkan dengan nisfu husani? Sekarang kita mengambil 15 hari yang ini sebagai haidnya. Sebab ini maksimum. Jadi kalau sekiranya haidnya 15 hari, hari yang pertama ini kita mengatakan yakin dia adalah haid. Sebab kalau kita balik kepada minimum satu hari satu malam. Taib. Hari yang pertama haid. Bila hak putus ini haidnya? Kalau hari yang pertama haid yang maksudnya haid yang diputus pada hari yang ke-16. Jadi bahagian yang kedua selepas selepas ini hari yang ke-16, hari ke-16 dan seterusnya, ini yang dimaksudkan dengan bahagian yang kedua. Ini yang penulis mengatakan wanis fuhusani tuhun biyakin. Jadi daripada hari ke-16 sampai hari 30 ini suci dengan yakin. Boleh faham insyaAllah Kenapa yang ini suci dengan yakin ha? Macam mana dia boleh jadi suci dengan yakin Di sini penulis ini mengatakan Bahagian yang kedua suci dengan yakin apa sebabnya? Sebab dia mengatakan haid saya berlaku pada awal bulan. Jadi kita mengambil 15 hari. 15 hari haid. Jadi kalau dia 15 hari haid pada awal bulan, maksudnya bahagian yang kedua bulan suci dengan yakin. Sebab haid tidak boleh lebih daripada 15 hari. Tamam. Jadi penulis ini mengatakan di sini, "Wama bainadhalika muhtamalun lil haid wa tuhri wal inqita." Jadi di antara hari yang kedua sampai hari ke-15 maka dia adalah hukum mutahayyir dia ada ihtimal baik dan hari suci falil yaqin min haidin wa tohin hukmuhu wahia fil muhtamali kanaasiatin lahumah sekali lagi perkara yang sama yakni yang dengan dengan yang ini situasi yang keenam tadi jadi kita mengatakan hari yang pertama yakin haid dan hari ke-16 dia dah putus daripada haid. Maka dia sudah boleh melalu, melakukan solat pada hari yang ke-16. Jadi hari yang ke-16, 17, 18 sampai hari ke-30 suci dengan keyakinan. Hari yang pertama haid dengan yakin. Di antaranya adalah hari ke-2 sampai hari ke-15. Maka ini muhtamal. Boleh menjadi haid, boleh menjadi suci. Maka diwajibkan dia solat pada tiap-tiap hari. Diwajibkan dia menghindarkan perkara yang diharamkan dalam haid. Sebab hukumnya seperti nasiyatid lahumah. Ini ada sekali lagi kembali kepada siapa? Kembali kepada mutahayira. Kana siyatid lahumah. Kama marah. Seperti mana disebutkan sebelum ini. Fil lati qablaha. Wa uh, nah, selepas itu yang ini. Uh, ini adalah berkenaan yang ini dengan. Uh, yang ini masalah yang lain. Taib. Jadi kita dah. Lihat yang ini apa yang disebutkan oleh Alimah Bayjuri maka perkara yang sama yang ini disebutkan oleh Alimah Munawi cuma Alimah Munawi dia meringkaskan dia meringkaskan saya juga ada memberikan nota syatah syatah merumuskan semua jenis-jenis yang keenam ini mungkin uh, Akmal nanti boleh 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 masukkan jadi kita lihat sekejap uh, nota ini syatah untuk, untuk kita faham ya dia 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 ada perkara yang sama Ada siapa ada soalan? Hmm? Baik. Kalau kita lihat ini kepada nota, Dia mengatakan misalan uh, yang, yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat Saya rasa kita dah, kita dah lihat ya. Yang kelima pun yang keenam dia mengatakan mu'tada tazkurul 'adata wa la tazkurul waqt. Yani mu'tada wanita yang biasa hid, dia ingat adatnya tetapi dia tidak ingat waktunya. Jadi dia mengatakan sabaqalaha haidun wa tuhrun. Tazkurul 'adata bi an qalat ka an uh, ka, uh, ka an tahid awal syahri lakinn la tazkur 'adada ayyamil hayd. Ini adalah misalnya. Dia mengatakan saya tak ingat yang ini berapa hari. Saya tidak ingat yang ini berapa hari saya punya haid. Uh, tetapi yang ini, uh, yang ini saya ingat Uh, bila yang ia berlaku. Jadi dia mengatakan tak malu bil ihtiyati katali al yaumul awal haid bi yakin. Jadi hari yang ini yang pertama yang ini haid dengan keyakinan. Hari As sadis asyar wa ma ba'da ila akhir syahr tahrun bi yakin. Jadi hari yang ke-16 ini sampai sampai uh, ujung uh, ujung bulan suci dengan keyakinan. Wal yaumu ila akhir khamis asyar yahtamilu al-hayd wa tahri wal inqita'. Ini seperti mana kita mengatakan tadi. Tama, cuma dia macam ya apa tu? Kalau, kalau ikut ini kepada urutan bajuri agak terbalik ya. Sebab ini yang akhir sekali kan tadi, uh, kalau, kalau ikut kepada bajuri. Tapi ala kuli hal, uh, ini yang kita membicarakan tadi hari kedua sampai hari ke-15 hukumnya seperti mutahayyira. Hukumnya sama seperti mutahayyira. Diwajibkan dia melakukan salat, diwajibkan dia mandi bagi tiap-tiap waktu melainkan kalau dia ingat bila darahnya putus dan sebagainya. Yang ketujuh dia mengatakan al-mu'tada ghairul mumayyizah nasiya lil qadri wal waqti. Nah, saya rasa uh, dia mengatakan wahya allati sabaqa haidun wa tuhgun nasiyat qadra ay arada ayyam wal waqt waqtul al maji iddam yani dia tidak ingat ini berapa hari hukmuha ka haidin fi sittatin mubashara baina surah wa rukba qiraatul qur'an ini semua adalah perkara yang ini yang diharamkan dia haramkan dalam haid wa qatahhin fi khamsatin ha ini adalah apa yang uh, yakni di diwajibkan ke atasnya seperti salat dan tawaf dan dia boleh melakukan puasa dan sebagainya wa hukmuha min haisul ghusl ai lam ta'lam waqta inqita'id dam tartasilu likulli fardin jadi ini adalah yakni hukumnya sama yang ini seperti mutahayyira jadi saya rasa tidak ada masalah ya yang lain semua saya rasa tidak ada masalah. Ini yang ketujuh ini adalah mutahira. Ini kalau nota syaitaha. Yang ketujuh ini adalah mutahira ya. Ala kulihal. Baik. Sekarang ini kita balik kepada matan. Setelah kita memahami tadi apa yang kita membicarakan, bila kita balik kepada matan, masya Allah tidak ada masalah. Kita akan lihat, ya ini terang seperti matahari. Penulis ini beliau mengatakan, kita lihat di sini. Dia mengatakan wa in hafizat shay'an, Wa in hafizat shay'an. kalau dia teringat sesuatu. Apa maksudnya? Sama ada dia teringat kadar ataupun dia teringat waktu. Jadi tadi yang keenam kalau kita ikut urutan by juri, dia membicarakan ini tentang dia ingat kadarnya tapi dia terlupa apa? Waktunya. Baik, kalau dia ingat kadarnya dan dia terlupa yang ini waktunya, Maka beliau mengatakan falil yaqini hukmuhu. Jadi pertama sekali kita lihat ini kepada hari mana yang dia yakin. Hid ataupun suci. Jadi tadi kita mengatakan kalau dia ingat ini kadarnya. Dan dia mengatakan pada 10 hari yang pertama saya hid. Tapi saya tidak mengetahui hari apa yang bermula mem tapi saya tahu 5 hari. Maka kita mengatakan hari yang keenam kita yakin dia adalah haid. Sebab dia mengatakan ini lima hari. Hari ke hari ke enam yakin haid. Dan kalau dia mengatakan misalnya hari yang pertama saya tidak haid. Maka kita mengatakan hari yang pertama yakin yang ini dia suci. Jadi Imam Nawawi di sini mengatakan wafalil uh, yakini hukmuhu. Bagi hari yang dia yakin dia haid, maka dia mengambilnya sebagai haid. Bagi hari yang dia yakin yang, yang ini suci, maka dia mengambilnya sebagai suci wahya fil muhtamil. Taib. hari muhtamil ini hari apa? Jadi muhtamil kita mengatakan hari yang mana kita tidak dapat sampai kepada keyakinan? Masykukun fihi. Betul ke tidak? Jadi kalau kita membicarakan tentang jenis yang keenam ikut urutan by Juri tadi. Muhtamil hari apa? Hari yang kedua, ketiga, keempat, kelima, 7, 8, 9, 10. Ini adalah hari muhtamil. Ada kemungkinan dia suci, ada kemungkinan dia haid. Ah, maka dia mengatakan wahia fil muhtamili ka fil wati wa tahirin fil ibadat. Maka diharamkan segala perkara yang diharamkan dalam haid dan diwajibkan apa yang diwajibkan dalam keadaan suci. Jadi tidak dibolehkan dia melakukan persubuhan, tidak dibolehkan yakni dia uh, yakni memegang al-Quran, membaca al-Quranul Karim, tetapi diwajibkan dia melakukan kewajipan yang seperti solat dan puasa. Jadi di sini beliau mengatakan kaha idin fil wati wa tahirin fil ibadat. Ini adalah sebagai ihtiyat seperti mana kita mengatakan. Sebab ada possibility dia suci, ada possibility yakni dia haid. Wa in ihtamala inqita'an wajib al-ghusl li kulli fardin. Maka diwajibkan dia memandi, dia mandi yakni pada tiap-tiap tiap-tiap waktu, melainkan kalau sekiranya dia mengetahui bila terputus yang ini haidnya. Maka dia hanya mandi pada waktu itu. Tapi kalau dia mengatakan, saya terlupa, khalas. Bagi tiap-tiap waktu ini dia nak kena mandi. Sebab eh tiap. Ada kemungkinan. Ya, haidnya putus ini pada waktu pagi. Ada kemungkinan sebelum solat zuhur. Ada kemungkinan sebelum solat asar. Maka wajib ini dia mandi bagi tiap-tiap. Bagi tiap-tiap waktu. Wal-adharu. Selepas itu penulis ini membicarakan tentang masalah nifas. Jadi di sini kita dah habis dah ha? istihadah dalam kitab dalam ini, yani, kitab ini yani, minhaj. Seterusnya beliau mengatakan wal adharu anna damal hamili wan naqa baina aqallil haidhi haidun. Yani mengikut kepada pendapat yang ini adhar ada dua perkara di sini. Pertama sekali damul damul hamil, hamil. Adakah wanita yang mengandung ada haid ke tidak ada haid? Kita ada khilaf ini ulama dalam mazhab al-Imam Syafi'i pendapat yang azhar dalam mazhab al-Imam Syafi'i orang yang mengandung wanita yang mengandung boleh yakni datang haid. Dan ini berlaku. Seorang wanita mengandung dan dia datang haid. Kebiasaannya tidak ada haid, kebiasaannya. Tetapi ia boleh berlaku. Sebab kalau kita lihat darah haid ini, kalau seorang wanita ini mengandung, darah haid ini dia bertukar menjadi makanan bagi bayi. Darah haid ini dia bertukar menjadi makanan bagi bagi bayi dan biasanya wanita yang haid dalam dalam keadaan mengandung, biasanya anaknya bila keluar ada masalah dalam segi kesihatan. Sebab darah yang ini yang biasa diberikan yang kebiasaan yang ini diberikan kepada bayi tidak diberikan dan dia keluar daripada badan. Jadi kalau kebiasaannya anak ini akan keluar dan dalam keadaan ada masalah sedikit dalam dalam segi kesihatan. Baik, jadi ini adalah perkara yang pertama. Mengikut kepada pendapat Azhar, wanita yang mengandung haid. Perkara yang kedua dia mengatakan, "Wa naqau baina aqallil haidi haidun." An-naqa baina lil haid. Sekarang ini misalan. Seorang wanita misalan dia haid tiga hari. Dia haid tiga hari. Selepas itu darahnya putus. Selama dua hari. Selepas itu darah itu datang pada hari yang uh, hari yang ke-6. Tamam? Yani tiga hari haid Dua hari suci, lepas itu darah datang balik. Dua hari suci ini apa kita hukumkannya? Adakah kita hukumkan dia sebagai suci ataupun haid? Ini yang kita maksudkan suci di antara haid. Suci yang ini di antara di antara haid. Boleh faham insya-Allah. Sekali lagi ya, Ya ni misal yang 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 lebih mudah. Seorang wanita melihat satu hari darah lepas itu satu hari suci. Lepas itu darah keluar pada hari yang ketiga. Jadi satu hari keluar darah, satu hari tak keluar darah. Satu hari keluar darah, satu hari tak keluar darah. Satu hari keluar darah, satu, keluar darah. satu, keluar darah, satu hari, selama 10 hari misalnya. Ada bagaimana kita nak menentukan mana satu haid, mana satu tak haid? Adakah kita mengatakan hari yang keluar darah saja haid? Manakala hari yang suci itu bukan haid. Ataupun kita mengatakan yang suci tu yang tak ada darah pun haid. Ha, wahai jemaah sekalian. Apakah jawapannya? Hmm? Haris, anda nak jawab? Apa dia? Ha? Haid juga. Nah, ini yang pendapat mengikut pendapat Adhar. Ini yang penulis mengatakan di sini. Mengikut ini pendapat Adhar, An-naqa. An-naqa maksudnya suci ya. An-naqa baina aqalil haid haidun. An-naqa baina aqalil haid haidun. Maka haid ini adalah khabar. An-naqa ha, mubtada. Jadi hari yang suci di antara dua hari haid yang tak sampai kepada 15 hari. Ini ini yang dimaksudkan. Melainkan kalau dia sampai kepada 15 hari. Seorang wanita melihat darah selama 3 hari. Selepas itu lima belas hari dia tidak lihat darah. Lepas itu darah kembali. Jadi adakah kita mengatakan lima belas hari ni haid? Tidak kan? Sebab dia telah sampai kepada... Apa kita mengatakan... Suci yang paling minimum. Iaitu lima belas hari. Maka dalam keadaan yang ini seperti ini... Darah yang kedua itu adalah haid yang lain. Tapi kalau sekiranya... Satu hari darah, satu hari suci, satu hari darah. Hari yang suci ini adalah haid. Jadi dia tidak boleh melakukan salat. Dia tidak kalau dia melakukan puasa misalan wajib yang dia qada sebab ternyata itu adalah daripada hari haid. Ini yang ini mengikut ini pendapat muktamad dalam mazhab Alimah imam Syafi'i walaupun yang ini mazhab yang lain mereka ada perbezaan. Ada sebahagian mazhab mengatakan kalau dia tidak lihat darah dia dah boleh mandi dah. Maka ini dalam mazhab Maliki. Uh, yani dia hanya had ini pada hari dia melihat darah saja. Baik, wa nifas lahza. Selepas itu penulis saya mengatakan nifas ini yang paling minimum adalah satu ketika. Yaani dalam sebagian kitab yang lain majja. Majja ini seperti satu uh, sedikit darah yang keluar. Dan ia boleh berlaku seorang wanita dia lahir anak tidak ada darah nifas pun boleh berlaku. Tidak mustahil. Sebab ulama kita memberikan misal kalau seorang wanita melahirkan anak tanpa darah nifas. Adakah diwajibkan dia mandi hadas? Betul atau tidak? Adakah diwajibkan dia mandi hadas? Maka ini pun ada khilaf. Yang ini pendapat yang muqtamad dalam mazhab syafi'i diwajibkan dia mandi hadas. Sebab anak itu adalah daripada imani. Nabi SAW mengatakan, Innamal ma'u minal ma'u. Yang ini diwajibkan kamu mandi apabila kamu melihat air mani. Maka anak ini, anak ini adalah ibarat yang ini air mani yang tercantum. Itu sebab yang ini, dalam kitab Safi Natun uh, kewajipan-kewajipan mandi ada berapa? Sita. Betul ke tidak? Salah satu daripadanya, Al-Wiladah. Lepas itu dia mengatakan, uh, ni An-Nifas. Taib. Minimum adalah satu ketika, Wa-Aqsaruhu Situnah dan maksimum adalah 60 hari wa ghalibu arbaun biasanya 40 hari wa yahrumu bihi maharuma bil haid apa yang diharamkan dalam haid diharamkan dalam nifas wa uburuhu sittina ka uburihi aksarahu jadi hukum sama seperti haid dalam masalah istihadah dan juga yakni uh, dalam perkara yang bersangkutan ini dengan haid jadi kalau sekiranya misalnya ada begini ya seorang wanita nifas misalnya dia lahirkan anak jadi darah nifas ini dia beza dengan darah talq. Darah talq ini dia adalah darah yang keluar sebelum lahirnya anak kesemuanya. Kalau seorang wanita dia lahirkan twins. Twin yang pertama keluar. Adakah darah yang keluar selepas twin yang pertama ini darah nifas ke darah talq? Siapa tahu? Sebab dalam dalam perutnya ada lagi satu baby. Darah yang keluar itu dikira darah nifas ke tidak? Ah ha, ini masalah kita ya mungkin boleh tulis darah nifas dia adalah darah yang keluar setelah semua bayi keluar daripada rahimnya. Jadi kalau dia lahirkan twin yang pertama twin keluar, selepas itu keluar darah ini bukan darah nifas. Ini adalah darah talq. Dan selepas uh, twin yang kedua keluar baru bermula darah nifas. Tamam? Kalau sekiranya dia darah nifas misalnya selama 20 hari. Selepas 10 hari uh, selepas itu darah berhenti. Selama 10 hari. Selepas itu darah kembali. Adakah ini darah nifas ke darah haid? Macam mana kita nak tahu? Yang ini 20 hari setelah dia melahirkan anak, 20 hari dia melihat darah. Ini kita mengatakan nifas. Tapi selepas itu, selepas 20 hari dia berhenti. Dia berhenti selama 10 hari. Selepas itu dia lihat darah kembali. Ada Kita hukumkan darah yang kembali ini seperti apa? darah apakah? Adakah darah nifas ataupun darah uh, yakni haid? Ha, uh, jawapannya adalah ia adalah darah nifas dan bukan darah haid. Tapi kalau sekiranya dia melihat darah selama 20 hari, selepas itu 16 hari suci. Selepas 16 hari darah kembali. Ini adalah darah haid. Jadi yang membezakan darah nifas dengan darah haid kita lihat berapa hari suci. Kalau sekiranya ia sampai kepada 15 hari, maka darah yang kembali itu adalah darah haid dan bukan darah nifas. Tapi kalau ia kurang daripada 15 hari, maka dia adalah darah dia adalah darah nifas. Taib, kalau dia melihat darah selama 60 hari, 60 hari nifas. Tapi kalau dia lebih daripada 60 hari, maka hukumnya istihadah. Sama yang ini seperti masalah yang kita membicarakan yang ini di dalam, dalam ini bab haid, Uh, kita membicarakan tentang mubtada'a uh, mumayyiza, mubtada'a ghairu mubtada mumayyiza, mu'tada mumayyiza, mu'tada ghairu mumayyiza. Yang ini perkara yang sama seperti mana kita membicarakan dalam haid. Uh, hukumnya sama ini dalam dalam darah nifas. Cuma bezanya seperti mana saya pernah mengatakan. Kalau selepas 60 hari darahnya putus. Dan selepas itu darahnya kembali. Maka ini adalah haid. Walaupun seketika. Walaupun seketika. Ini adalah pengecualian. Jadi kita tidak mengatakan yang ini akan 15 hari dulu. Baru darahnya itulah darah head, Dia adalah da, uh, darah hid setemata. Kalau sekiranya ia lebih daripada 60 hari. Yang ini misalan. Dia melihat darah selama 61 hari. Dia melihat darah selama 61 hari. Selepas itu darahnya berhenti. Seketika. Dan darahnya datang kembali. Ini adalah yang kembali. Ini adalah darah head dan bukan darah nifas. Sebelumnya adalah istihadah. Sebelumnya dikirakan ini sebagai sebagai darah istihadah. Baik, dengan itu yang ini kita dah habis ini yani bab uh, al-haid. Insya-Allah pada pengajian kita yang akan datang kita akan masuk bab salat. Boleh insya-Allah? Ya. Yeah? bayi maksudnya setelah bayi dilahirkan apa yang keluar itulah darah nifas bukan darah tol uh, selagi mana bayi kesemuanya tidak keluar daripada rahim itu adalah darah talq jadi bila kita menghukumkan nifas setelah kesemua bayi itu keluar setelah kesemua bayi keluar daripada daripada rahim baru kita mula mengatakan itu adalah darah nifas selagi mana bayi kesemuanya tidak keluar daripada rahim itu adalah darah talq Ya. Yeah. yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Jadi dia punya antara persoalan ni, antara menanyakan tentang dia punya uh, dia dia per time basically dia per time limit. Dia intellect, dia intellect. Nah, sebab biasanya wanita bila dia nak nak nak, nak lahirkan bila dah sampai waktunya, kadang-kadang uh, bayi keluar dengan cepat. Jadi sebelum itu yang ini dia berdarah Itu adalah darah talq Selepas selepas itu yang ini dia melahirkan Maka itu adalah darah nifas nah, Jadi definasi darah nifas adalah setelah yang ini dia Setelah ini dia melahirkan anak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh